Pada seluruh pastor dan pelajar teologi dan umat kudus seluruh dunia yang mengambil bahagian dalam acara hari ini, gembira bertemu Anda semua. Saya merupakan MC acara hari ini, Im Mi Kyung. Tahun ini, Sinchonji Gereja Yesus telah bersaksi nubuatan yang dicatatkan di dalam 66 buku Alkitab dan juga penggenapan fizikalnya. Terutama sekali, buku Wahyu, penggenapan fizikalnya yang tidak pernah disampaikan oleh sesiapa sebelum ini, namun melalui seminar atas talian hari ini, ia dapat disampaikan ke seluruh dunia dan ramai pastor dan pelajar teologi yang fokus kepada kesaksian ini. Ini merupakan berita bagus bagi umat percaya yang hidup pada zaman ini, di mana pekerjaan Tuhan sedang digenapi. Di setiap era ada undang-undang yang harus dipegang, dan hukum itu hanya dapat dipegang jika seorang mengetahui artinya. Begitu juga perayaan di dalam Alkitab, artinya menjadi berbeza bergantung pada setiap era ia dipatuhi. Hari ini merupakan satu perayaan, yaitu perayaan penuaian. Arti perayaan penuaian yang kita akan fahami, yang bukanlah bayangan, tetapi realiti sebenar yang diketahui, yang dicatat. Hari ini perayaan penuaian bukanlah seperti pada zaman Musa dan juga kedatangan pertama Yesus, tetapi arti sebenar perayaan penuaian yang harus kita tahu, yang hidup pada zaman kedatangan kedua. Terutama sekali pada hari ini, wakil Sinchonji, pastor yang dilantik, pengerusi Manhili yang kita akan sambut, dan kita akan menerima kesaksian mengenai apakah arti sebenar perayaan penuaian pada hari ini. Jadi, pertama kali, mari kita berdoa dan bermula. Bapa Syurga, untuk kami memahami arti sebenar perayaan penuaian yang harus kami patuhi hari ini, kami telah berkumpul pastor yang berharga dan jemaat yang berharga hadir pada acara ini hari ini. Pastor yang dijanjikan yang hadir dalam nama Yesus melalui Imanhi, mengurusi Sinchonji. Apabila firman kehidupan disampaikan, sila bantu seluruh hati umat yang berkumpul pada hari ini menjadi suci, dan jadikan waktu ini waktu untuk dimateraikan. Dan kami percaya kamu akan bersama dengan kami pada setiap masa, dan semua ini kami doakan dalam nama Yesus. Amin. Tujuan kehidupan iman adalah kerajaan Tuhan dan hidup. Dan hanya mereka yang mengikuti kehendak Tuhan yang tercatat di dalam Alkitab boleh menerima kerajaan syurga dan kehidupan kekal. Walaupun terdapat berbagai denominasi dan gereja pada hari ini, tiada tempat yang boleh sedar arti sebenar kehendak Tuhan dan mengisytiharkannya. Namun, Imanhi, pengerusi yang akan menyampaikan firman hari ini, adalah dia yang telah mengalami seluruh bab di dalam Wahyu, di mana tiada seorang pun di dalam syurga dan bumi yang tahu. Ia merupakan utusan yang bersaksi bagi pihak Yesus. Dia adalah pastor yang sebenar, yang telah dihantar agar kita dapat mengetahui Tuhan yang sebenar di dalam 6,000 tahun pekerjaannya. Di dalam Alkitab terdapat tujuan dalam setiap pekerjaan yang Tuhan lakukan. Tuhan dan Yesus menabur benih, dan tujuannya adalah supaya benih Tuhan dapat ditanam di dalam hati, di ladang hati, dan waktu penuaian dan dimaterai, dan 12 suku yang ditubuhkan. Apa yang saya ingin tanyakan adalah, apabila pastor dijanjikan pengurusi bersaksi secara atas talian, mari kita sadar bahwa tempat yang menuai mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan dan memateraikan 12,000 setiap suku dan menghasilkan 144,000 adalah satu tempat ini. Dan mari kita menjadi
umat percaya yang boleh diakui oleh Tuhan, yang boleh memasuki kerajaan syurga dan mendapat kehidupan kekal. Mari kita menyambut mengurusi limani. Jemaah yang dikasihi sekalian, hello. Seluruh pastor di dunia, saya tahu Anda semua sedang bekerja keras. Jadi hari ini kita akan merenungkan mengenai firman perayaan penuaian. Sila dengar dengan baik. Jika Anda ada pendapat yang lebih baik, sila hubungi saya bila-bila masa. Tetapi kita mesti memelihara kehidupan iman kita berdasarkan kepada kehendak Tuhan. Jadi, kita harus tahu apa yang berlaku di masa lalu, yang berlaku sekarang, dan kita harus tahu apa yang akan berlaku di masa hadapan. Kita harus tahu segala-galanya. Di Galatia bab 4 memberitahukan mengenai pekerjaan Tuhan dan hari penuaian, perayaan penuaian. Adakah kita harus mematuhi hukum ini yang wujud di masa lalu, atau haruskah kita meninggalkannya? Kita harus fikirkan tentang ini. Tentang apa perayaan penuaian. Apa yang Anda fikirkan tentang perayaan penuaian? Perayaan penuaian adalah untuk mengingati apa yang telah dituai sepanjang tahun. Adakah Anda tahu bila hari penuaian di Israel? Di Israel, mereka menuai gandum pada bulan April. Saya pernah pergi ke Israel, jadi saya tahu tentang ini. Jadi Israel, umat Israel apabila mereka tinggal di Mesir, mereka memasuki tanah Kanaan. Apabila mereka sedang menuai gandum, mereka menuai dan kemudian mereka menyimpan dan melakukan perayaan penuaian ini di hadapan Tuhan dan memberitahukan kepada generasi mereka tentang perayaan penuaian ini. Tetapi apabila kita melihat di dalam Galatia bab 4, ia kelihatan sepertinya ia ditulis begitu bahawa perayaan penuaian di masa lalu tidak lagi diperlukan dan tidak lagi perlu untuk dipatuhi. Tetapi oleh kerana apa yang ada di dalam Alkitab, semua orang berbicara tentang perayaan penuaian yang berbeza. Jadi sebab itulah kita harus tahu sama ada kita perlu mematuhinya ataupun tidak. Jadi pertama yang harus kita sedar adalah perayaan penuaian yang saya sedang sampaikan hari ini dan perayaan penuaian yang Rasul Paulus katakan di masa lalu, di waktu Musa, adalah berbeza. Apa yang Paulus dan Yesus katakan tentang perayaan penuaian adalah berbeza dengan apa yang saya akan sampaikan pada masa ini. Apa yang saya sampaikan adalah semuanya akan berubah apabila sewaktu masa berlalu. Saya cuba untuk berbicara mengenai perayaan penuaian pada waktu kedatangan Yesus yang kedua. Kemudian ia tidak lagi tuaian ataupun umat di kedatangan pertama Yesus, tetapi sekarang perayaan penuaian di kedatangan kedua Yesus adalah mengenai kita, mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan dan dituai. Di masa ini, apabila kita merayakan perayaan penuaian, ia bukan lagi untuk tuaian di ladang, tetapi untuk umat yang telah dituai.
Yesus hadir berdasarkan nubuatan di Perjanjian Lama. Dan kemudian dia menerima gulungan naskah terbuka dan hadir ke tengah umat Israel. Tetapi umat Israel fizikal pada masa itu, mereka hanya mematuhi hukum Musa, tetapi tidak percaya apa yang disampaikan oleh Yesus kepada mereka. Sila fikir tentang ini. Adakah bagus untuk percaya apa yang Yesus katakan, atau mereka seharusnya hanya mematuhi apa yang mereka rasa betul? Apa pendapat anda? Jadi mari kita lihat kedatangan Yesus yang pertama. Ketika Yesus pertama kali hadir, apa yang dia lakukan? Dia datang untuk menabur benih. Dia hadir untuk menabur benih Tuhan. Dan setelah dia menabur benih, dia pergi. Tetapi apa yang ditinggalkan? Dia berjanji bahwa dia akan kembali untuk menuai. Sekali lagi, mereka yang menuai benih di mengikuti perjanjian lama, berdasarkan perjanjian lama adalah Yesus. Tetapi apabila Yesus menabur benihnya di ladangnya, apa yang berlaku? Iblis juga hadir, dan iblis juga menabur benihnya di ladang yang sama. Jadi itu adalah ladang Yesus, tetapi ada dua jenis benih yang telah disemai. Jadi Yesus, anak murid bertanya, adakah kami harus mencabut benih yang jahat ini? Tetapi apa yang Yesus jawab kepada mereka? Biarkan mereka tumbuh, sehingga waktu penuaian dia risau bahwa apabila lalang ataupun benih iblis dicabut. Jadi apa yang boleh kita sedar daripada peristiwa ini adalah pada waktu penuaian, mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan akan dituai. Dan jadi bilakah waktu penuaian itu? Yesus berjanji bahwa pada hari penuaian, mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan akan dituai. Bilakah ini berlaku? Di mana? Kita harus tahu tentang ini. Dan di dalam Yeremia bab 31, Yesus berbicara mengenai nubuatan, menabur dua jenis benih yang berbeza. Dan apabila Yesus menabur benih itu dan membuat perjanjian baru, kita boleh berkata bahwa Yesus menggenapi perjanjian nubuatan di perjanjian lama. Jadi gereja Yesus, di dalam gereja Yesus ada dua jenis benih yang tumbuh. Jadi pastor, apa pendapat anda tentang ini? Apa yang anda fikirkan? Ketika Yesus menuai, adakah Yesus sudah menuai? Jika dia belum menuai lagi, jadi akan terus ada dua jenis benih yang tumbuh bersama. Apa pendapat anda? Pastor, adakah anda boleh mengesan mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan dan benih iblis? Adakah anda tahu atau tidak? Jika anda tahu bahwa ada mereka yang dilahirkan daripada benih iblis, maka anda seharusnya sudah berusaha untuk menyingkirkan benih itu, tetapi kamu tidak tahu. Kerana kamu hanya mengatakan ada dua jenis benih yang akan tumbuh bersama. Yang bertumbuh, mereka sedang bertumbuh. Dan gereja Yesus Kristus, di dalam gereja yang sedang anda pimpin, di mana anda memberikan firman. Adakah saya mengatakan sesuatu yang salah di sini? Jika anda terus menyangkal, maka anda mengatakan kepada saya bahwa Yesus menipu. Anda harus berfikir tentang ini. Pastor, Yesus berkata bahwa yang dia akan menuai mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan. Jadi saya bertanya kepada anda sekali lagi,
Adakah Yesus sudah hadir ke gereja anda? Dikatakan bahwa akan ada 2 jenis benih yang tumbuh di dalam gereja Yesus. Jadi di dalam gereja anda ada 2 jenis benih. Sudahkah penuai menuai mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan? Saya diberitahu bahwa ada banyak gereja yang mengatakan kami tidak menerima penuai. Penuai tidak boleh untuk masuk ke dalam gereja. Saya rasa seluruh pastor dan umat percaya pada masa ini tidak tahu Alkitab sebenarnya dan tidak tahu firman apa. Saya percaya bahwa pastor pada masa ini yang telah hadir akan sedikit berbeza, tetapi apa yang saya katakan adalah kita harus tahu apa yang harus kita tahu. Kita harus periksa apa yang harus kita periksa. Jadi, sekali lagi, ini adalah sesuatu yang tidak boleh disangkal. 2 jenis benih telah ditabur di dalam ladang Yesus. Alkitab tidak boleh habis, tidak boleh ditinggalkan. Di manakah ayat ini di dalam Yohanes bab 10 ayat 35? Kita tidak boleh memusnahkan Alkitab. Maka kita harus bekerja, kita harus percaya berdasarkan Alkitab. Untuk anda tidak menjadi sesat, maka anda harus mengikuti Alkitab. Jadi, bilakah penuaian akan berlaku? Tolong sila berdiri dan jelaskan kepada saya. Anda mengajar jemaah anda setiap masa. Jika anda adalah pastor, maka anda seharusnya boleh untuk mentafsir dan menjelaskan kepada jemaat anda bilakah hari penuaian ini. Matius bab 24. Yerusalem adalah bait Tuhan, dan dikatakan akan ada peperangan di situ. Peperangan akan berlaku, dan siapa yang menang dan siapa yang kalah. Yerusalem dimusnahkan oleh siapa? Oleh bangsa asing, oleh berhala. Oleh bangsa asing ia telah dimusnahkan. Kenapa? Kenapa mereka kalah? Mereka mengatakan mereka adalah pekerja hamba Allah, tetapi mereka tetap kalah. Kenapa? Apa sebabnya? Ia adalah kerana umat Yerusalem telah diperdaya. Mereka telah ditangkap dan mereka dihantar dari utara, selatan, timur dan barat. Jadi mereka semua itu kena mereka yang memusnahkan bait Allah. Bait Allah telah musnah dan umat Allah telah musnah. Ini adalah apa di dalam Matius bab 24 telah katakan. Setelah ini Yesus akan hadir bersama dengan para malaikat dan mengatakan mereka kepada seluruh dunia, di seluruh negara, di utara, selatan, timur dan barat untuk menuai mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan. Dan apabila mereka menuai, sudah tentu mereka melihat bahwa apa yang dikatakan oleh gereja, bahwa penuai tidak dibenarkan untuk masuk. Jadi malaikat penuai juga boleh melihatnya. Oh Tuhan, pastor, adakah gereja anda pernah dimusnahkan? Saya tidak rasa, kerana anda semua suci. Tetapi apakah ada gereja yang lebih
suci daripada bait suci Yerusalem, ia telah musnah. Bait suci Yerusalem telah musnah. Jika mereka bertarung dan menang, mereka tidak akan musnah. Fikirkan tentang ini. Jadi apabila tidak ada lagi bait suci Tuhan, tidak ada lagi imam Tuhan dan jemaat Tuhan, karena ia telah dimusnahkan. Dan pastor palsu berdiri di tempat suci, dan mereka menyebabkan jemaat makan makanan iblis, yaitu air anggur pencabulan. Itu adalah apa yang berlaku berdasarkan Alkitab. Jadi betapa anda tidak tahu tentang Alkitab, tentang syurga, walaupun anda berkata demikian, saya harap anda tahu sedikit tentang apabila Tuhan dan Yesus hadir, tentang setelah apa berlaku, di mana dia akan datang, apa yang dia lakukan. Tidakkah anda berasa begitu? Pastor, biar saya bagi tahu kepada anda sedikit. Mengapa kamu tahu dan kamu tidak mengajarkan jemaat gereja kamu? Adakah kamu rasa semua orang harus tetap tidak tahu apa-apa? Betapa jengkelkan. Tuhan rasa sungguh jengkel. Sangat sukar untuk umat percaya kepada pastor dan juga Tuhan untuk percaya kepada pastor. Jangan lakukan itu. Mari kita jangan lakukan itu. Ada sebuah kata-kata di dalam negara kami yang mengatakan bahawa Yesus di antara pengemis. Mereka itu adalah pengemis. Mereka itu pengemis, tidak layak untuk dipandang. Tapi itu tidak benar. Kita harus fikir tentang itu. Mengapa bait suci Yerusalem kalah? Mengapa iblis hadir di tempat suci? Apa yang telah berlaku? Jika anda masih tidak peduli sama ada Yesus hadir atau tidak, maka anda tidak melakukan ataupun tidak percaya atau mematuhi kehidupan iman anda. Yesus berkata bahwa semua akan digenapi berdasarkan Alkitab. Karena semua nubuatan telah digenapi, kita harus percaya apa yang telah digenapi agar kita boleh sedar. Jadi perlukah saya bertanyakan soalan kepada anda dan menguji sama ada anda tahu tentang Alkitab? Adakah anda betul-betul boleh untuk memimpin jemaat anda ke syurga? Jadi para malaikat setelah kemusnahan Yerusalem, Yesus dan para malaikat menuai manusia di seluruh tempat. Siapa yang mereka cari? Mereka yang bodoh tidak akan tahu. Yesus dan para malaikat mencari mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan. Mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan, yang telah ditabur oleh Yesus. Ia dituliskan di dalam Wahyu bab 14 ayat 14 hingga 16. Yesus mencari mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan. Dan sebab mereka telah dituai, kemudian dimaterai dan menjadi sebahagian daripada 12 suku, dan akhirnya mereka menjadi umat dan bangsa Tuhan. Adakah anda fikir Yesus akan datang kepada sesiapa sahaja? Tidak. Jadi para pastor, ini adalah waktu
waktu terakhir di mana kita harus menjadi bijak dan mengajarkan jemaat kita dengan benar supaya mereka boleh sedar dan akhirnya boleh untuk menjaga kehidupan iman mereka dalam cara yang betul. Kita harus membantu mereka. Sila fikirkan ini. Mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan. Bagaimana kita boleh tahu? Bagaimana kita boleh tahu jika mereka ini dilahirkan daripada benih Tuhan atau benih iblis? Mungkin ada tanya-tanya ini. Mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan dapat diketahui bagaimana? Kerana mereka akan dituai. Jika anda tidak tahu, maka anda tidak dapat untuk mengenal pasti. Mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan, benih akan berada di dalam hati mereka. Anda tahu, apabila anda memotong buah apel akan ada benihnya. Apabila anda memotong buah tembikai ada benihnya. Jadi di dalam seseorang itu akan ada benih Tuhan. Kemudian mereka itu akan dituai dan mereka akan diajar. Mereka akan diajar agar mereka dapat diciptakan sebagai umat Tuhan, kerajaan Tuhan, umat Tuhan, bangsa Tuhan, dan struktur Tuhan. Dan cetak birunya adalah Alkitab. Di mana? Anda tahu benar tentang Alkitab? Di mana? Anda tahu atau tidak? Anda telah mengajar. Ada seseorang ini yang telah percaya kepada Tuhan dan Yesus. Jadi dia telah membaca Alkitab. Tetapi dia terdapat pelbagai persoalan. Jadi satu hari dia pergi kepada pastornya dan bertanyakan soalan. Tetapi pastor itu menjawab bahwa dia tidak tahu, dan dia bahkan berkata kita tidak perlu tahu pun. Jadi kemudian pastor itu berkata, pedulikan Alkitab, percaya saja kepada Yesus. Tetapi kita harus mengajar sebagai pastor. Malaki bab 2. Pastor harus menjadi utusan Allah dan bersama dengan Tuhan agar mereka ini, umat ini boleh menemui kebenaran dari mulutnya. Benar. Anda harus menjadi seperti itu. Tetapi maaf jika sebab saya akan berbicara mengenai perayaan penuaian, tetapi berbicara mengenai cerita yang berbeza sedikit. Jadi pada waktu Musa, umat Israel mereka menuai tanah Kanaan, dan mereka ingin keturunan mereka untuk memperingati perayaan penuaian ini. Jadi itulah asal perayaan penuaian. Tetapi kita tidak akan pergi ke tanah Kanaan lagi pada masa ini. Kita akan pergi ke syurga. Jadi kita tidak perlu untuk mematuhi hukum itu lagi. Dia bukan sesuatu yang perlu. Jadi Paulus dan Petrus mereka mengatakan bahwa jika anda masih mematuhi perayaan musim yang lalu ini, kita boleh kata bahwa salib itu akan menjadi sia-sia. Jadi apa yang saya ingin katakan pada masa ini adalah kita akan berbicara mengenai perayaan penuaian pada masa ini, bukan perayaan penuaian pada masa lama, tapi perayaan penuaian di masa kedatangan kedua. Adakah anda tahu perayaan penuaian pada masa kedua ini, pastor? Anda boleh bagi tahu saya apa yang anda tahu. Perayaan penuaian pada waktu kedatangan Yesus yang kedua adalah mengenai janji Yesus Kristus. Dia telah menabur benih di dalam Matius bab 13, dan dia berjanji dia akan hadir pada musim menuai. Jadi di dalam Wahyu bab 14 kita tahu bahawa buah yang telah dituai 144,000 di Gunung Sion, mereka adalah mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan. Jadi kita harus sedar pada masa ini, pada hari perayaan penuaian masa ini, bukanlah perayaan menuai yang fizikal, gandum, tetapi mengenai
anak-anak Tuhan yang telah dilahirkan daripada benih Tuhan, mereka yang telah dituai dan dibawa ke kerajaan syurga. Ini adalah perayaan penuaian yang sebenar yang dijanjikan Yesus. Dan apabila mereka dituai, mereka diajar dengan firman Tuhan. Ini adalah bagaimana kita memateraikan diri, memateraikan firman Tuhan. Firman Tuhan itu dimaterai. Jadi di dalam Ibrani bab 8 kita harus mengukir firman Tuhan di dalam hati kita, agar kita menjadi mereka yang dimaterai, dicop dengan firman Tuhan. Bukan hanya 1 atau 2 orang, tetapi 144,000 orang, 12,000 dari setiap suku. Itu adalah nombor mereka yang telah dimaterai. Selain daripada 144,000, tidak akan ada lagi mereka yang dituai. Setelah ia telah digenapi, akan ada pula penciptaan lautan manusia berjubah putih. Jika anda lihat di dalam Wahyu bab 14, 144,000 merupakan buah hasil pertama. Buah hasil pertama. Apabila anda baca dari ayat 14 hingga 16, dikatakan bahawa mereka adalah mereka yang telah dituai, kerana mereka adalah mereka yang telah dilahirkan daripada benih Tuhan. Ini adalah penuaian pada kedatangan kedua Yesus, dan mereka adalah orang yang telah dilahirkan daripada benih Tuhan. Anda faham? Jadi pastor, sila dengar. Anda harus dengar dengan betul-betul agar anda tidak menangkap makna yang berbeza, yang salah. Jika anda tidak mendengar dengan baik, anda tidak akan faham apa yang saya sampaikan kepada anda. Jadi apabila kita berbicara mengenai penuaian dan perayaan penuaian, ia bukan lagi tentang tuaian fizikal, gandum yang fizikal ataupun buah yang telah masak, tetapi ia adalah mengenai 12 suku, mereka yang telah dilahirkan daripada benih Tuhan. Mereka itu adalah bangsa Tuhan, 12 suku. Secara umumnya, di dalam Kejadian bab 2 apabila anda baca, dan apabila anda baca Kejadian bab 1, ada buah dan pohon. Terdapat banyak perkara yang boleh benda yang boleh dimakan. Tetapi ada 2 buah pohon yang istimewa. Ada 2 pohon di tengah-tengah taman. Salah satu adalah pohon kehidupan dan satu lagi adalah pohon pengetahuan baik dan jahat. Tetapi apa yang menarik adalah apabila anda lihat di dalam Wahyu bab 17, 18, 19, apabila anda membaca ini, ada perkara baru apabila anda baca Wahyu bab 22. Pohon kehidupan, pohon hayat di Taman Eden 6,000 tahun yang lalu. Pohon ini sekali lagi dan buku Wahyu. Mari kita lihat bagaimana ia kelihatan, bagaimana pohon hayat ini, rupa pohon hayat ini. Ia menghasilkan buah setiap bulan. Adakah ada pohon seperti itu? Tidak ada pohon seperti itu di dunia ini yang menghasilkan buah setiap bulan. Tetapi kita diingatkan bahwa Yesus pernah bersaksi bahwa dia merupakan pohon anggur yang benar, dan dia akan mencantas dahan yang tidak menghasilkan buah. Berapa banyak anak murid yang Yesus miliki? 12 orang, kan? Jadi, apakah perbezaan pohon anggur yang benar dan pohon kehidupan di dalam Wahyu bab 22 ayat 2? Para pastor, pernahkah anda terfikir tentang ataupun pernah melihat pohon kehidupan? Di dalam Alkitab dikatakan bahawa jika anda tidak makan dari pohon hayat, anda tidak boleh hidup selama-lamanya. Kita harus makan buah dari pohon kehidupan ini
dan disebutkan di dalam Wahyu bab 22. Apabila Anda melihat pohon ini menghasilkan buah setiap bulan. Itu sangat pelik. Dan daunnya adalah untuk menyembuhkan bangsa. Dan apabila Anda melihat Yesus, ada 12 anak murid. Dan Yesus berkata bahwa mereka yang milik Yesus dikuduskan dengan firman-Nya. Jadi, ya pasti merupakan buah yang baik. Dan satu lagi yang harus kita ketahui adalah Wahyu bab 17 dan 18. Ada Babel, ada seorang wanita, pelacur. Dan pelacur ini merupakan yang jahat. Babel adalah organisasi. Tetapi orang di dalam organisasi bangsa ini diperdaya dengan air anggur pencabulan. Mereka menjadi mabuk dengan dari air anggur pencabulan ini. Dari mana mereka mendapatkan air anggur pencabulan ini? Air anggur juga merupakan dari pokok anggur. Dalam Yesaya bab 5 ada 2 pohon anggur yang berbeza. Ada pohon anggur yang hebat dan ada juga pohon anggur yang buruk. Satu adalah wine milik Allah dan satu lagi adalah wine anggur pencabulan milik iblis. Jadi pada masa ini 2 organisasi ini akan dibuka, akan ditunjukkan dan akan menerima penghakiman. Dan mereka yang meminum dari wine anggur pencabulan ini, mereka bukan milik Tuhan. Jadi dalam Wahyu bab 22 ada pohon anggur yang menghasilkan buah setiap bulan. Dan buah ini, karena buah ini bukan daripada pohon yang buruk, pohon yang jahat. Jadi kita tahu ada buah yang 2 pohon yang berbeza, itu pohon milik Tuhan dan pohon milik iblis. Anda mungkin terfikir, mengapa saya berbicara tentang pohon dalam ibadah hari ini mengenai perayaan penuaian? Sekali lagi, mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan akan dituai, akan diajar. Itulah bagaimana Tuhan mencipta 12 suku bangsa Tuhan. Jadi di dalam 12 suku ini 12 dahan dan pohon menghasilkan buah. Dan organisasi dan struktur organisasi Tuhan, pohon kehidupan ini, pohon ayat ini merupakan organisasi Tuhan, bangsa Tuhan. Dan mereka yang dituai, mereka adalah buah daripada pohon kehidupan ini. Apabila Anda menjadi buah dari pohon kehidupan ini, Anda menjadi pohon kehidupan. Dan mereka yang dilahirkan daripada benih iblis akan menjadi pohon pengetahuan baik dan jahat, menjadi buah dari pohon pengetahuan baik dan jahat. Jadi semua perayaan penuaian pada waktu Musa tidak ada apa yang bagus. Kedatangan Yesus yang pertama, perayaan penuaiannya juga tidak ada apa yang bagus. Tetapi pada masa ini, pada waktu kedatangan Yesus yang kedua, apabila ada penuaian dan apabila penuaian berlaku, maka akan ada penciptaan kerajaan Tuhan. Jadi, di dalam buku Wahyu, Yesus menabur benih, dan pada waktu kedatangan keduanya, mereka yang dilahirkan daripada benih akan dituai. Mereka akan dikumpulkan. Dan begitulah bagaimana Tuhan mencipta kerajaan Tuhan yang baru, dan bagaimana Tuhan mencipta umatnya sendiri. Ini adalah makna sebenar perayaan penuaian pada masa ini. Umat ini adalah tuaian buah yang dilahirkan daripada benih Tuhan.
Dan kemudian mereka menjadi bangsa Tuhan, pohon Tuhan, dan mereka adalah mereka yang akan hidup kekal selama-lamanya. Hanya mereka ini yang dipenuhi dengan air kehidupan yang mengalir dari takhta Tuhan. Kemudian apabila Yesus kembali dan menabur benih, dan apabila Anda tahu bahwa Yesus akan kembali lagi dan menuai mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan, dan apabila Dia mencipta firman Tuhan, saya ingin mengambil waktu ini untuk menyampaikan sesuatu kepada pastor dan jemaat di seluruh dunia. Semua sila dengar, walaupun ia sukar untuk didengar. Mereka yang tidak dilahirkan daripada benih Tuhan di syurga dan neraka, di syurga dan bumi, tidak akan dapat masuk ke kerajaan Tuhan. Mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan adalah mereka yang dituai pada masa ini. Dan tuaian ini diciptakan berdasarkan kepada rekaan wahyu. Apa yang tidak diciptakan berdasarkan wahyu tidak boleh menjadi kerajaan dan umat Tuhan. Sila sedarakan ini. Negara ini, Sinchonji, telah dicipta berdasarkan wahyu. Jadi sila bandingkan dengan wahyu. Saya mahu pastor di seluruh dunia tahu bahwa setiap organisasi yang diciptakan tidak ada yang tidak diciptakan berdasarkan Alkitab di Sinchonji. Semua sila tahu tentang ini. Jadi walau berapa banyak kali pun kamu melaungkan ataupun merayakan perayaan penuaian di dalam gereja Anda harus tahu terlebih dahulu dan sedar makna sebenar perayaan ini. Apakah pekerjaan perayaan penuaian, yaitu untuk menciptakan 12 suku untuk menuai mereka yang dilahirkan daripada benih Tuhan. Jika Tuhan menyelesaikan segalanya berdasarkan buku Wahyu, Dia akan mencapai segala-galanya, mencapai apa yang dicapainya, maka akan ada majlis perkahwinan seperti yang disebutkan dalam Wahyu bab 19 dan bangkitan pertama di dalam Wahyu bab 20, dan semua akan digenapi. Sila periksa bagaimana semua digenapi. Apabila Anda harus periksa sama ada pekerjaan di dalam Sinchonji tercampur atau dicampur dengan doktrin yang lain. Sinchonji memberitahukan, mengisytiharkan kepada seluruh bangsa bahwa segalanya, bahwa Sinchonji telah dicipta berdasarkan buku Wahyu. Kita adalah satu bangsa dan hanya ada satu Tuhan dan satu Tuhan, bukan? Jika Anda benar-benar percaya kepada Tuhan, maka kita harus menjadi satu dengan Tuhan. Haruskah kita menjadi satu? Mari kita menjadi satu. We are one. Baiklah, terima kasih. Ya, saya percaya kita semua menerima banyak pengetahuan daripada Tuhan dan rahmat. Pengerusi yang memberikan firman yang berharga, mari kita memberikan tepukan gemuruh sekali lagi. Seperti yang telah dilihat dan didengar, firman dan realitinya. Di dalam firman, di dalam kata-kata pengerusi selalu ada keyakinan dan juga kekuatan dan hidup. Dan apabila seorang dilahirkan daripada benih dan dituai dan menjadi sebagian daripada 12, saya percaya Anda semua memahami maksud sebenar perayaan penuaian dan berikan kemuliaan kepada Tuhan Bapa. Bapa yang dikasihi, melalui pengerusi, utusan yang berbicara bagi pihak Yesus, bila Anda membenarkan kami memahami perayaan penuaian, kami benar-benar berterima kasih.
firman yang kami terima, sila bantu kami untuk benar-benar dimeterai dalam hati dan minda. Sila bantu kami meningkatkan pemahaman kami agar kami semua dapat bersama dengan 12 suku dan dibawa ke kerajaan syurga, mendapat penyelamatan dan kehidupan kekal, iaitu tujuan kehidupan iman. Biarlah kami menjadi umat syurga dan menerima firman berharga hari ini kepada semua yang mengambil bahagian dengan hati yang sungguh-sungguh, dan kepada tangan mereka yang bekerja keras untuk seminar hari ini. Sila ingat mereka dan curahkan rahmat syurga. Dan semua ini kami doakan dalam nama Yesus. Amin. Ya, adalah waktu arti sebenar perayaan penuaian, dan yang merupakan tempat di mana anak-anak Tuhan yang dilahirkan daripada benih Tuhan dikumpulkan. Kita sekarang bersaksi dalam pengurusi Sinchonji, dan bukan hanya itu, permulaan terakhir diterangkan dengan secara terperinci dalam Sinchonji Gereja Yesus, yaitu institusi pelajaran Zion Mission Center, yaitu pengenalan pertengahan dan lanjutan dapat disaksikan dalam YouTube Sinchonji Church of Jesus. Anda boleh melihat, mendengar dan sedar setiap firman. Mari kita menjadi mereka yang boleh bertumbuh kehidupan iman kita. Dan untuk tambahan untuk firman yang diterima, jika anda ada sebarang pertanyaan atau pertanyaan mengenai Sinchonji Gereja Yesus dan ajarannya, sila hubungi wakil. Dan ini nombor telefonnya yang anda dapat lihat di skrin. Kami akan benar-benar membimbing anda lebih dalam. Jadi sekarang mari kita berdoa, doa yang telah diajarkan Tuhan, dan dengan itu kita akan berakhir dan seluruh seminar. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, sucilah namamu, datanglah kerajaanmu, terlaksanalah kehendak-mu di bumi sebagaimana di syurga. Berilah kami makanan untuk hari ini. Ampunkanlah kesalahan kami sebagaimana kami mengampuni mereka yang bersalah terhadap kami. Dan janganlah biarkan kami dicobai, tetapi selamatkanlah kami daripada yang jahat. Sebab Engkau lah yang punya kerajaan, kekuasaan dan kemuliaan selama-lamanya. Amin. Kepada semua yang hadir pada seminar hari ini, terima kasih.